Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. So, hari ini kita mancing lagi sejam. Dalam sejam lah. Sejam setengah. So, masih lagi mencari misi Harwan. Okey, so apapun, stay tune. So, insyaAllah ada rezeki adalah video pada hari ini. Okey, mancing dulu. Mana? Oh, mana itu? Bismillah. Sedap pakai. Wih, lompat man. Lari. Tenggelam mana main? Ha? Betul. Nampak dia ambil tepi. Oh, lari. Kalau yang ini kita tengok. Tapi tak, kecil. Allah, turun lah tiga. Ha. Kezi, makan rocks. Astaghfirullahaladzim. Allah, turun lah tiga. Ha. Kezi, makan rocks. Astaghfirullahaladzim. Kalau nak balik ni, nak balik dah. Terkejut awak. Slow je. Ui, berderau siap. Oh, bubuh-bubuh tu man. Bawang sikit. Last lah. Berapa dah? New lemon egg kan? Masa. Mana? Ha? Boleh try? Try lah. Nanti mencangkuk lah. Tu lah. Oh, bau dia bising, bau dia ni. Dia keluar, mega-mega. Bismillah. Pakai bas bit lah. Oh, bateri nak habis lah. Selalu bateri nak habis ni memang strike kot. Oh. Oh. Ada gelombang kan? Oh. Bubuh kan? Mana dia? Dia kalau ambil kata lah, Pak. Dia ikan je tu. Tenggelam ni? Tapi tadi tak tegang. Bubuih weh. Weh, jangan terkejut siu. Aduh, apa pasal dia sentuh ya? Pak
Kita nak pergi tu. Ulang kan? Tapi radius 9-10 km. Fish on guys. Fish on guys. Woi. Ha? Wow, wow. Allah war. Wah. Woop. Fish on guys. Woo, haruan wey. Kabun. Ah, step nanti sebelah. Eh, jangan. Terus. Oh. Karo sikit bagi pendek sikit. Lepas. Woo, babun guys. Alhamdulillah, rekod. Tanah. Jom. Mata halu tu. Alhamdulillah. So, lepas lah. Lepas. Nak ambil gambar lah. Ambil gambar tu. Alhamdulillah. Buntingan kita lepas. Apa kita lepas lagi? Bunting lah. Alhamdulillah. First strike, first cast. Ya, yeah, first cast. Boleh, lelek. Mama. Okay. So, sekilo dua lah, 1.2. Mas broku 1.2. Itu dia. Babun guys. Bismillah. Okay, so kita release dia. Ui, gemuk ni. Alamak. Tak nak, bini dah kuat dah. Tinggi kan macam mana? Tinggi lah. Ui, belengah dengar. Okey. Ini hasil si Hu Arif. Si Hu Arif. Okey, so kita release lah sebab dia hamil. Bunting. Okay. Bunting 4 bulan. Syarat. Oh. Yang kita release sebab dia ada anak. Okay, thank for the fight. Mana hilang dah? Hilang. Boleh. Okay, so alhamdulillah itu saja video pada hari ini. Alhamdulillah sejam lebih mana? Sejam lebih kot. So ada juga seko saja naik. Mama. Okay, so dia kita lepas balik sebab ada anak bunting lah. So boleh dia membiak lagi generasi-generasi yang akan datang. Okay, so menggunakan set Shimano Kaios 151 hard gear, rod 15-30 lah, tali 30 pound, rod Blackfire drift, nah, drift Blackfire. Okay. So, jangan lupa like, subscribe dan share.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.